Ingat ya, orang yang dalam hatinya penuh hasad dibasuh dengan cara apapun oleh orang lain, kalau hati itu sendiri yang tidak mau menyucikan, amat sukar muslimat. Kita gunalah cara keras, kita gunalah cara lembut, tetap dengki dalam hati ini tak boleh dibuang, tolak ke tepi, kecuali hati itu sendiri menyucikan. Bukankah Allah dah sebut, fi qulubihim marad, orang yang dalam hati itu ada penyakit, kalau tidak dirawat sendiri sakit dalam hati ni, Allah akan tambahkan penyakit itu. So kalau hari ni kita rasa hati kita kotor, kita susah melihat orang senang, kita senang melihat orang susah, tolong rawat hatimu. Kalau kamu biarkan, Allah akan tambahkan lagi penyakit-penyakit hati, dan kamu takkan mampu untuk menyucikan hatimu sendiri. Paling takut kamu bawa hati yang hitam ini mati bertemu Allah. Bagaimana kamu nak hidup untuk kali kedua? Muslimat dirahmati Allah. Kita pasti tahu kita ada dengki dengan orang ke tidak. Suami kita tak tahu muslimat. Anak-anak kita tak tahu. Kita tahu. Macam mana kita boleh tahu hati kita dengki kat orang? Kita susah bila tengok orang tu senang. Kita sakit bila tengok orang tu senang. Faham tak muslimat? So rawat hati ini. Kita nak minta bantuan kawan-kawan kita pun malu. Kau tolong aku ya, tolong aku bersihkan hati aku ni, aku tengah dengki kat orang tu. Muslimat, aib kita. Hanya kita dan Allah yang tahu isi hati ini. Maka ilmu yang akan menolak kita. Ya Allah, macam mana aku nak mati kalau aku tak bersihkan hatiku ini? Sebab tu pimpinan iman dan ilmu ini sangat penting. Bukan kita boleh cilok sana sikit, cilok sini sikit, tak boleh muslimat. Adapun kepada orang yang menyusun fitnah, biarkan saja orang yang menyusun fitnah muslimat. Orang yang telah menumpangkan hasadnya dalam fitnah orang lain, buat-buat cerita sampai datang rasa dengki pada orang lain, jadi pengacum, jadi batu api. Orang tak ada dengki kat kita pun jadi jatuh dengki kerana cerita-cerita kita. Faham tak muslimat? Na'udzubillah. Setinggi-tinggi yang dapat ayah berikan hanyalah maaf. Buya Hamka boleh memaafkan seluruh orang yang memfitnah kehidupan dia, sampai dalam keadaan dia sedang bersenang-senang dengan isteri dan anak-anaknya, direntap seluruh kebahagiaan, dipenjarakan. Dia kata hanya maaf yang boleh melapangkan dada dia. Masya Allah muslimat. Akhlak Nabi SAW dicontohi oleh ulama sehebat ini. Ketika memenjarakan dia, agenda siapa muslimat? Presiden pada saat itu. Tetapi apabila presiden itu mati, dipanggil Buya Hamka untuk solat jenazah akannya. Kalau kita pi sana, pijaklah mayat dia muslimat. Dia yang menyebabkan aku masuk dalam penjara. Rupa-rupanya dia mengimami solat jenazah akan presiden yang menyebabkan dia masuk dalam penjara itu. Masya Allah. Hati emas yang bagaimana lagi kita nak contohi, kecuali hati orang-orang yang macam ini. Mereka yang hasad dan zalim itu sebenarnya sedang diazab oleh perasaan hati mereka sendiri. Sebab tu saya suka tiru bahasa Hamka. Ya, orang yang ada hasad dalam hatinya, dia sedang diazab oleh perasaan. Dia takkan senang. Sebab tu buang rasa dengki pada orang lain muslimat. Selagi kita ada sebesar zarah dengki pada orang lain, dengki kita tu kadang pada adik-beradik sendiri, kadang pada jiran tetangga, pada orang yang rapat, pada orang yang jauh dengan kita. Sebesar zarah ada dengki dalam hati, kamu tidak akan senang sampai bila-bila. Kerana Khulasah Hamka menyatakan, dia diazab oleh perasaan dengki mereka sendiri. Mereka adalah orang yang mabuk oleh kekuasaan, berperang dalam hati mereka perasaan halus sebagai insan dengan kekuatan tuntutan hawa nafsu. Masya Allah. Kerana nafsu sudah berada di atas, iman dan ilmu sudah terkebawah. Meh kita muhasabah, hisab sungguh-sungguh. Ada tak hasad dalam hati kita ni kepada sesiapa? Saat ini muslimat, buang jauh-jauh. Macam mana nak buang ustazah? Saya memang dengki kat dia. Kenapa semua dapat ke dia? Doakan dia. Nak doa macam mana? Saya memang marah. Memang takkan boleh kalau tak mulakan dengan doa. Angkat tangan, sebutkan nama. Ya Allah, tambahkanlah lagi nikmat Muzayyanah Abdullah. Geram kan muslimat, geram. Macam itulah. Kan geram lah. Aku sebenarnya tak pernah doakan dia, tiba-tiba nak doakan dia ni kan sampai kejang ni kita punya rahang ni.
Tapi buat lagi sebab ini sunnah Nabi SAW. Alim ulama kita dah buat, doakan mereka. Akhirnya istiqamah kita mendoakan orang yang kita dengki itu, Allah bantu cuci hati kita makin lapang, makin memaafkan. Setan-setan durjana pula, kawan-kawan kita yang nak bawa kepada kancah neraka, kata, kau dah okey ke dengan si Polan tu? Dia tu setan dah tu muslimat. Minal jinnati wan nas. Kadang yang bisik kat kita ni jin, kadang manusia. Manusia ni kadang-kadang kawan baik kita sendiri. Kau sanggup doakan dia, kau boleh baik dengan dia. Ni semua setan. Faham tak muslimat dirahmati Allah? Jadi bila kita sudah mampu memaafkan orang lain, jangan cari lagi kawan yang boleh mengacung kita untuk kita jadi buruk dengan si Fulan. Sebab kita nak mati dalam husnul khatimah. Ini Buya Hamka mengajarkan kepada kita dalam tajuk permulaan dia menulis tafsir Hikmah Ilahi.